It says mini zoo. Ah, masuklah sana. I want to go in and play with the rabbits. Okay. Tutup Azhad tutup balik. Rabbit keluar. Dia mungkin takut ke? Of course. Patung lah ayam betul tu. Ayam betul lah ni. Macam patung. Ready tu ke boleh? Adik nak pegang pula. Ular ni garang. Jangan dik. Ni jenis ular apa?
sawah apa? Tak tahulah. Mana lagi jenis ular? Mana tuan? Cuba bang.